guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya di channel Zuki Muhammad. Apa pun kita santai. Sebenarnya saya ada tertengok video, satu video Arjun ni yang di mana dia letup kan mercun dalam rumah saya. Saya tak tahulah kenapa semua orang senyap je tak bagi tahu saya. Saya terperasan konten tu sebenarnya. Jadi saya tengok Zuki pun diam je. Okey geng, sebenarnya hari ni aku nak denda semua orang dalam rumah ni. Okey Duha, sebenarnya hari ni mami nak denda semua orang dalam rumah. Sebab diorang semua diam, diorang letupkan rumah mami. Hello geng, what's going on? What makes me you happy? Makes you happy today? Right, what's happened to my house? It's yes. Good, right? Kita dah clean up apa semua. Alright. Okay, is it good? Yes. Tapi what's happened? You letupkan rumah I? Yang pasal mercun tu? Ya. Yeah. Tapi Dan tu dah minta kebenaran kat Zuki lah. Oh, no. Cantik sikit. Aku tak tahu. Yang kau nak pakai kat luar. Oh, bagi kebenaran ke, Bi? Tak. Ni? Kau apa pula? Saya masa keadaan. Saya tak tahu apa-apa. Ya. Yeah. Bangun-bangun ni kan gempa bumi ya. Sama-sama. Sama apa? Masa keadaan juga. Masa keadaan. Dua orang masa keadaan. Dua orang je. Tiga orang dengan saya. Saya pun. Ya. Yeah. Awak pun ada masa tu. Saya ke awak bagi kebenaran setelah dia dah buat. Betul lah tu. Saya tapi kau bagi kebenaran tu. Kau cakap tak bakar boleh je bakar. Idea. Good idea juga aku cakap. Jom, semua orang nak jadi happy, right? Nak apa tu? Oh, hell no! Hmm? Tak, cakap dulu nak apa. Cakap dulu nak apa. Cakap dulu nak apa. Eh, nak apa tu? Nak apa, nak denda lah. Let's be happy. Be happy. Betul kat tangan lah. I don't care. Wait. I don't happy with this house. Jom. Nak sporting kan? Sporting, let's go. Let's go sporting. Dah. Kena kaki orang, Bi. Serius. Kak bayi kak. Kak! Bayi, Bi. Tak apa, jom. Sporting. Awak kan sporting. Jangan, Bi. Bayi. Tak, saya dah tahu. Kita kan sporting. Bi, kita kan geng-geng sporting. Kami eh? Bayi, Bi. Kita kan geng-geng sporting. Video ni. Bi, sangkut kat baju saya nanti masak. Sporting. Jangan. Ya, tak bunyi. Duha, ambil pistol je, Duha. Pistol. Kita bawa bincang. Semua orang duduk sini. Pergi duduk sana. Kita bincang. Jomlah, kita sporting kan. Letupkan rumah. Letupkan bilik. Zuki yang buat Ajoy. Tak apa, kita sama-sama. Dah satu tempat. Dah lari, selagi korang. Selagi korang lari, selagi tu. Aku baling. Satu. Jangan ambil darah cukup. Kita bincang. Kita bincang lah. Kita bincang ni. Sekarang ni member besar marah ni. Member besar mengamuk ni. Member besar tengok video kau ni. Jom. Aku kena kali ni. Channel ni. Channel kau ni. Macam ada lagi gigi kat tangan dia. You don't act like a YouTuber content, okay? Because I'm more than creator content. She is better, right? Oh, kena gelakar. Aku tak boleh cakap lagi. Kita tolong. Aku tak nak. When I speak, don't menyampuk, okay?
dia menyampuk. Okay, okay, saya. Dia menyampuk. Okay. Even I'm wrong. Okay. Even I'm wrong. Because I don't like anybody. No, anybody. Kita meeting. Anybody. Kita meeting. Kita minta maaf. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kita meeting. Ya Allah. Berbincang kah? Okay. My house and this is my rule. Okay. Follow my rules. Jangan tegur. Tegur aku macam. Foros is the rule the one to be. Reply in English, okay? This is my house. Okay. This is then, the house. Then. Follow. Don't play. All right. Don't follow your. Follow my rules. Follow your rule. Okay. Follow your rule. My rules. Bahaya dalam rumah. Oh, English, dan, English. Okay. No. So, kalau konten macam mancis ni pun, dia dah sebut dah ni konten bahaya. Mercun tak boleh baling dalam rumah. Apatah lagi mercun bola, betul tak? Dengar tu. Betul. Dia buat muka saja. Dia yang izinkan bagi masuk rumah ni. Okay, aku tak nak mercun. Aku tak nak mercun. Kak puasa. Jangan. Api. Jangan. Hidayat. Menyampah lah pada orang. Hidayat. Kamera. Oh, bakal sama kita orang ya. Bakal sama kita orang ya. Mana muncul dia tadi? Mana muncul yang tadi? Oh, bakal ya. Tiga. Kaya. Hah? Kaya. Bakaya. Letter. Bakaya. Oh, bakaya. Hah? Oh. Bakaya. Kaya. Asal Okay. Okay, itu saja yang saya nak bagi tahu sebab apa? Sebab kalau dia try to be sporting, I try to be sporting, okay? So, siapa yang nak tengok konten aja, jadi saya dah baca dah komen-komen dia. So, today I dah give him punishment, okay? Don't worry. I takkan biarkan benda ni jadi sesuka hati dalam rumah I. So kalau ada apa-apa, tolong tag I. Jangan nak diam-diam macam dalam rumah ni, okay? Watch out.